Okay, sekarang kita berada di Pantai Geteng. Jom kita healing. Hari ini kita nak share satu kerusi. Kerusi healing. Kejap. Ini kerusinya aku beli dekat GM. Punya packaging agak kecil lah, memang sesuai lah kalau nak masuk dalam tu. Ini dia punya. Baik, rasa murah lah rasa. Kalian ke? Ke dalam berapa lima ya so? Ke? Kalau apa ya? Ingat? Ya, tapi kalau ada diskon, nak pergi murah je. Nak beli kon ni, biar tu lah, kecil sikit. Eh? Tu lah, tu orang beli tu. Ke? Tak ingat. Ni ke ni? Ha? Tu lah, ha. Waktu ni kat balik kalau. Oh, letuk lagi lah. Letuk. Ya. Ya. Mai sini. Ha, cantiknya. Tengok. Tengok sini. Tengok jap. Wah, pasir. Nampak lagi ni. Jap. Wah, ni ada lubang. Pokok. Okey. Buat istana. Panas dia. Bye bye gini. Ni satu dua tiga tu. Lompat. Isu. Kat tu ya. Allah. Benda teruk dah. Masya-Allah. Benda teruk dah. Oh, mai dah tengok ada, mai dah. Merah. Merah. Untung.
Paso. Pakai daun, daun. Ha? Kayu tak boleh. Itu kayu. Kayu dia tebal daun. Oh, tu daun tu ambil. Ha? Mari sini. Pasir. Pasir. Bawa kita ajan saja. Ni, tengok matahari mana. Ni, bawa kita. Terbakar tu kan. Dah. Jom. Ini ikan bakar, ikan keli bakar. Tes dulu. Bismillah. Dah. Eh, aku bawa. Kau nak. Lok dah bakar. Ya. Ya. Hmm. Kalau bakar. Bakar. Bakar.